Sumber kita yang kita bawakan ke studio pada hari ini, Yang Mulia Pengiran Muhammad Khairul Amali bin Pengiran Haji Muhammad Roslin merupakan seorang penerbit eksekutif Anugerah Express E-Hits musim kedua, dan Yang Mulia Tuan Muhammad Hirwan bin Ibrahim merupakan penerbit Anugerah Express E-Hits musim kedua. Apa kata kita sapa keduanya terlebih dahulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya hari ini, sihat? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Sudah makan? Boleh je lah pesan ni kalau InsyaAllah. Jadi kita ni rundingkan dengan perkara lainnya gitu. Okay. Baik, alhamdulillah kami bawakan kepada Auda pada hari ini mengenai dengan Anugerah Express E-Hits musim kedua. Terlebih dahulu kita bersama dengan penerbit eksekutifnya, iaitu dengan Pengiran menjunjung untuk mengongsikan sedikit apa sebenarnya rancangan Express E-Hits ini. Baiklah, bismillahirrahmanirrahim. Rancangan Express E-Hits sebenarnya adalah sebuah rancangan yang dibuat, dikelolakan untuk memertabatkan adalah seni penciptaan lagu kita ni, tempatanlah terutamanya, dan memberi memertabatkan komposer tanah air, penulis lirik tanah air lah juga. Yang pentingnya di sini kami mau fokuskan terhadap seni penciptaan lagu itulah. Jadi bukannya fokus kepada penyanyi, tapi sekarang ini kita ni fokus kepada penulis liriknya, komposernya lah ya. Kalau kami lihat juga kan, macam kalau biasanya pertandingan menyanyi, which is orang di depan on stage itu saja kan, penyanyinya saja selalunya lah bakat menyanyi apa itu ini. Tapi orang-orang yang menyanyi ini indakan dapat membuat lagu atau membuat persembahan tanpa ada orang di belakang ni lah. Orang di belakang ni pun dia dapat membuat apa-apa tanpa ada menyanyikan lagu-lagu persediaan ni. Jadi kita difahamkan Anugerah Express E-Hits ini akan berlangsung pada Sabtu ini jam 8 malam. Mungkin soalan ini dapat ditanyakan kepada Muhammad Hirwan sendiri, merupakan seorang penerbit Express E-Hits ini. Apa saja persiapan yang telah dibuat dan akan dibuat ni sebelum rancangan itu akan berlangsung? Okay. Terlebih dulu diucapkan ribuan terima kasih kepada Rampai Pagi untuk menjemput kami bagi anugerah mewawancara ni. Persiapan itu sememangnya sudah 4 bulan ke 3 bulan ke depan sudah. Persiapan itu dibuat dari segi pembuatan set, dari segi artis, dari segi latihan orkestra, apa semua tu, itu persiapan sudah dilaksanakan masa ini. Jadi alhamdulillah persiapan itu semua sudah dibuat, dan masa ini kami fokus on yang akan berlangsung pada 3 bulan ke sini. Segala latihan, dry run, first camera rehearsal, dengan full dress rehearsal apa semua itulah. Jadi itu yang persiapan buat masa ni lah. Baik, itu mengenai dengan persiapan yang akan kita ni ikuti pada hari Sabtu ini ya. Namun ingin juga mengetahui kepada Pengiran untuk dapat mengungsikan lebih lanjut. Tadi ia mengenai dengan komposer ataupun penulis lirik, mungkin juga muzik lirik mengenainya. Tapi macam mana ianya dipertandingkan, walhal ia sudah pun kata ni tahu bah. Jadi dari mana, dari segi mana? Baiklah, jadinya ada beberapa kriteria lah. Antara lainnya kan dilihat ia punya melodi lagu itu, and then macam mana arrangement musiknya sendiri, macam mana ia tu menarik atau indahkah, atau siok didengar atau indah lah. Macam tu satu yang penting lah sana. And then ada juga diketengahkan adalah bukan kategori lah, tapi macam kriteria liriknya, sama ada iaitu berkaitan dengan muziknya tu atau indah lah, selari sama muziknya ke indah lah. Jadi iaitu ada juga untuk anugerah ini nanti hari Sabtu yang akan dipertandingkan, ada additional satu lagi, ada tambahan satu lagi, iaitu persembahan terbaik. Pasal selama ni ia start mulanya penulis lirik terbaik. Penulis lirik terbaik tahun lepas, musim pertama yang ada. Jadi diadakan tahunan ni. Pasal selama ni dari 12 Disember tahun lepas sehingga sekarang, selama berapa, 14 minggu. Selama 14 minggu bis dia ni
bertanding secara live siaran langsung saja kan, tapi bukan membuat persembahan secara langsung. Jadi pasal itu diadakan persembahan terbaik jadi Malam Anugerah. Jadi kalau kita ni melihat ada barisan-barisan artis-artis tempatan kita ni yang bertanding, macam mana kalau bertanding mesti ada jurinya? Dapatkah Indah dikongsikan siapakah juri yang akan orang kita ni menilai persembahan-persembahan tersebut? Dapat ke tu dikongsikan? Silakan. Pada masa ini belum lagi dapat diberitahu lah. Tapi yang dapat kami beritahu ada 6 juri. Semua juri yang ni dipilih berdasarkan bis dia punya credibility bis dia masing-masing lah. Ada yang ada yang mendapat ijazah dari luar negeri lah. Ini dalam muzik. Ada yang lama sudah berkecimpung dalam industri muzik ni lah. Yeah. Jadi adalah kriteria-kriteria kami yang memanggil ke 5 juri inilah. Ke-6 juri. Ke-6 juri ini. Jadi bukan calang-calang orang ni sebenarnya juri-jurinya ni. Malah juga lagu-lagu yang tadi dengarkan tadi juga memang enak didengar di telinga kita ni. Jadi pemilihan lagu-lagu itu memang sukarlah untuk ketani. Jadi diperlukan juri-juri yang profesional untuk kalau kita ni jurinya semua menang. Rasanya mau semua menang. Betul. Jadi kalau kita melihat Anugerah Express E-Hits ini sendiri, mungkin dapat dikongsikan berapa lama sudah sebenarnya ada siri-sirinya, ada musim-musimnya kah Indah? Dan kalau bagi mereka yang tidak dapat datang untuk menyaksikan, bagaimana cara alternatif lain untuk menyaksikan rancangan Express E-Hits kedua ini? Baiklah, ini sementara produsernya ada di sini. Berapa lama sudah? Untuk saja mengkongsikan Express Hits, episodnya adalah sebanyak 12 episod. Ia bermula dari 12 Disember tahun 2021. Dari sana kami bermula untuk episod pertama. Siaran langsungnya hari Ahad jam 2 petang. Yeah. So sebanyak 12 episod disiarkan dan lagu-lagu sebanyak 52 lagu penyertaan pertandingkan. Iya, dipertandingkan, bukan dipertandingkan tapi di di penyertaan itu kami jadikan ia carta hits, Express Hits carta. Jadi di sana melalui voting social media, IG Express Hits, melalui voting website Express Hits, orang ramai mengundi lagu mana yang bizorang terpakai. Sebenarnya atutah cara kami untuk memberigakan orang memperkenalkan lagu baru ini. Jadinya di selama 12 episod dan episod 13 semifinal dan episod 13 14 semifinal dan episod 15 semifinalnya dan menuju ke Anugerah Express itulah. Jadi mungkin untuk penjelasan dengan lebih lanjut lagi mungkin sedikit. Lagu-lagu ini dipertandingkan dari segi liriknya atau dari segi penyanyinya atau macam mana? Pada ketika untuk sampai ke finali ini, dari mana ia dinilai sebenarnya? Okay. Dari yang dinyatakan tadi selama 12 episod itu melalui undian orang ramai kan. Jadi apa yang orang ramai sukalah lagu itu kan. Jadi ada kami mencari top 20, 20 teratas lah untuk masuk ke semifinal. Sudah masuk semifinal itu kami mencari lagi top 10 untuk masuk ke final ini. Jadi dalam top 10 itu kami masukkan lagi lagu-lagu ni, lepas tu dihakimkan lah, dijadikan lagi untuk mencari, untuk menilai secara ia punya teknikalnya lah lagi. Pasal kalau kita ni sebagai orang-orang biasa yang kurang arif pasal muzik ni lah, secara teknikalnya kita ni suka lawan lagu tu. Tapi kami mau mendapatkan aspek dari perspektif dari orang yang profesional je lah, yang dapat lagi menilai dan pinpoint apa yang bagus lagu ni, apa yang kurangnya lagu ni. Macam tu. Jadi pasal itulah kami kan membalancekan lah yang apa yang orang ramai minat
dengan apa yang bagus secara teknikal lah. Ya, Kan menuju balik ke soalan tadi di mana kan dapat mengikuti. Silakan. Silakan jawab. Sebenarnya ada lagi yang ditanyakan tapi dapat. Silakan Mian. Jadi orang ramai dapat mengikuti rancangan ini nanti secara langsung di RTB Aneka pukul 8 malam dan juga di RTB Go. Sama je 8 malam. Dan 8 dapat malam, didengar melalui rangkaian Pelangi FM. Pelangi FM. Hanya di Pelangi FM untuk mendengarkannya. Untuk Baik, itulah yang telah pun radio. dikongsikan bersama. Pada 13 hari bulan ini nanti, pada hari Sabtu, bolehkah juga bagi penonton untuk hadir ke tempat tersebut? Dipersilakan. Jadi para orang ramai yang berminat untuk melihat persembahan ini secara langsung nanti, melihat dan menyokong artis-artis kegemaran muzik kita juga, dipersilakan hadir ke JPCC MP Theatre pada tarikh yang disebut tadilah 13 Ogos, itu hari Sabtu. Tapi kan disarankan juga lah, digalakkan untuk membuat ujian saringan lah, iaitu ART, supaya kita ni sama-sama menjaga keselamatan dan kesihatan orang lain je lah sama-sama. Jadi kalau bis kita ada simptom-simptom atau rasa kurang sihat itu, disarankan untuk menyaksikan di kaca TV di rumah lah. Jadi mungkin penonton-penonton kita ni tertanya-tanya, mungkin ada sebahagian dari mereka, apa sebenarnya keistimewaan Express e-Hits ni untuk data, untuk menonton di RTB Aneka dan sebagainya? Mungkin dapat dikongsikan, dapat memanggil lagi penonton-penonton rampai pagi menyaksikan anugerah Express e-Hits. Okay. Keistimewaannya salah satu daripadanya persembahan-persembahan hebat daripada ke-10 top final ini nanti. Bizarre akan mempersembahkan kreativiti Bizarre on stage. Jadi Bizarre akan ada something surprise element dimasukkan dalam persembahan itu nanti, dan insya-Allah ada lagi satu yang belum kami dapat confirmkan atau pastikan, tapi ada artis jemputan, tapi nya sebagai sisipan juri. Jangan beritahu dulu siapa. Jadi kalau mau tahu, datang ke MP Theatre pada 13 Ogos. Baik, itulah sebenarnya kami ingin mengetahui juga lebih lanjut. Tadi dikongsikan mengenai dengan lagu-lagunya dipilih daripada orang ramai sendiri. Tapi semasa final nanti, peringkat akhir nanti, ciri-ciri, kriteria yang diperlukan untuk menjurikan lagu-lagu berkenaan. Kita ni maklum, kalau persembahan, ianya akan berbeza-beza walaupun lagu yang sama. Tapi kalau komposer ataupun kalau penulis lirik, ianya akan tetap sama hingga ke final nanti. Jadi macam mana pihak juri itu menjurikan bagi lagu tersebut? Baiklah, yang itu penjuriannya lebih kepada persembahan yang pada pada malam itulah. Pasal walaupun secara composingnya lagu itu, penciptaannya itu sama, tapi ada idea-idea baru, elemen-elemen baru yang kan dorang kalau secara menambah nilai lah persembahan lagu dorang itu. Jadi selama satu bulan yang lepas ni, bis dia sudah berlatih dengan pihak orkestra kita ni lah di RTB. Jadi bis dia ni adalah ada discuss lagi dengan ahli-ahli muzik, pemain muzik kita ni lah. Jadi itu keistimewaannya pada hari Sabtu nanti, mungkin lagu itu sedikit berbeza, mungkin sedikit ada lebih enak surprise lagi. Ada surprise elemennya. Jadi itulah pada bis kita untuk hadir bersama. Kalau anda dapat hadir pun, bis kita boleh menyaksikan menerusi RTB Aneka dan juga RTB Go, iaitu pada pukul 8 malam ataupun dari rangkaian radio Pelangi FM. Jadi soalan yang seterusnya dapat ditanyakan mungkin kepada Muhammad Irwan. Bagaimana rancangan seperti ini dapat memberi faedah kepada masyarakat, khasnya para peminat muzik tanah air? Okay. Faedah yang kami ini hajat jabatan ingin mempertengahkan, ingin menaikkan taraf
komposer-komposer tanah air Ketani, penulis-penulis lirik tanah air Ketani juga. Jadinya question itu selalu, pertanyaan itu selalu datang sebab kami, di mana kami akan menyerapkan kami punya lagu-lagu ciptaan baru kami di mana. Jadinya Anita ekspresi sana tertampat bizorang as a platform, batu loncatan bagi bizorang untuk mengetengahkan ciptaan mereka itulah. Itu faedahnya tu orang ramai boleh mendengar, orang ramai boleh menikmati macam lagu ni hits tak? Diterima tak oleh masyarakat? Di sini tak bizorang boleh mengantar atau memberikan lagu ciptaan mereka itulah. Dan ini juga kalau dilihat ia mengembangkan lagi seni tanah air Ketani. Bukan sahaja di dalam negara tapi di luar negara. Malah juga ada artis-artis Ketani yang terkenal di luar negara baru terkenal di dalam negara Ketani. Betul sekali. Jadi dari sanalah kita lihat bahawa satu penghargaan kepada mereka ini dapat lagi menimba lagi ataupun dapat mengukuhkan lagi ekonomi kita ni. Walhal pada ketika ini permainan e-gaming sendiri kalau dahulu kena marah tu apa kan main game saja ni, tapi sekarang ini boleh menjana ekonomi. Jadi dari sanalah kita lihat dari mana perspektif tersebut dan alhamdulillah telah pun dikongsikan bersama dengan penerbit kita ni di mana pada hari Sabtu nanti akan habis kita dapat ikuti Anugerah Express E-Hits musim kedua di mana akan ada elemen-elemen yang cukup menarik untuk habis kita saksikan. Keistimewaannya hanya untuk Auda nantikan nanti pada hari Sabtu ini nanti Hari Sabtu 13 bulan Ogos 2022 dan pada jam 8 malam bertempat di JP Amphitheatre. JP Amphitheatre. Jadi mungkin ada penonton kita ni di luar sana kini sudah tertarik ingin datang. Apa yang penting sediakan payung sebelum hujan. Itu sebagai Kenapa contoh. sediakan payung sebelum hujan? Maklum saya lah baru-baru ini turunan hujan agak lebat. Dan kedua, sediakan payung sebelum hujan itu adalah peribahasa kepada bis kita. Kalau bis kita akan hadir ke JPCC berkenaan, pastikan untuk membuat saringan ART terlebih dahulu. Kalau rasanya kurang sehat, berhenti tersaja. Habis kita boleh menontonnya di telefon bimbit Auda menggunakan RTB Go. Dengan kemudahan teknologi sekarang ini dapat saja dengan pelbagai cara di antaranya adalah melalui RTB Go, RTB Aneka pada jam 8 malam hari Sabtu 13 bulan Ogos 2022 ini. Jadi kami di Rampai Pagi tidak lupa ingin mengucapkan ribuan terima kasih di atas kesudian narasumber kita ini untuk datang kemari. Terima kasih Rampai Pagi. Saya sama-sama. Kalau dapat datang jam lihat InsyaAllah. Sama ada kesempatan. Untuk menyokong kesempatan kita ini.